soalan mengenai DLP tadi. Gagal demi gagal, bagaimana satu polisi yang gagal diperkenalkan sebagai satu program. Saya ingin merakamkan kekecewaan kerana Yang Berhormat Menteri Pendidikan gagal menjawab soalan saya mengenai program Dwi Bahasa DLP sebentar tadi semasa waktu pertanyaan-pertanyaan menteri. Seperti yang kita ketahui, pengajaran dan pembelajaran sains dan matematik dalam bahasa Inggeris PPSMI ialah sebuah dasar, manakala DLP hanya sebuah program. Fakta ini diakui oleh Yang Berhormat Menteri sebentar tadi. Namun begitu, pada tahun 2012, PPSMI yang merupakan satu dasar telah dimansuhkan. Telah dimansuhkan. Dan hari ini kita ada DLP sebagai satu program telah diperkenalkan. So, saya mempunyai beberapa soalan. Yang pertama adalah, YB Menteri gagal untuk menerangkan bagaimana kelemahan dan kegagalan PPSMI telah diperhalusi dan diperbaiki sebelum DLP, iaitu sebuah program diperkenalkan. Kedua, Yang Berhormat Menteri juga gagal menerangkan bagaimana satu dasar yang gagal diperkenalkan tanpa sebarang perubahan dalam bentuk sebuah program. Yang ketiga, Yang Berhormat Menteri juga gagal menerangkan bagaimana sebuah program menjadi lebih hebat daripada sebuah dasar. Saya ingin membawa perhatian semua bahawa program boleh dinaik tarafkan kepada dasar sekiranya ia berjaya. Tetapi sebuah dasar tidak boleh mengalami penurunan taraf dan menjadi program. Ini dengan jelas membuktikan bahawa Kerajaan Persekutuan atau Kementerian Pendidikan sedang melakukan percubaan untuk memperkenalkan PPSMI dengan menggunakan istilah baru. Dengan menggunakan kerangka pilihan, Kerajaan Persekutuan dan Kementerian Pendidikan telah menyediakan satu defense, iaitu mengecualikan diri mereka sekiranya program ini gagal pada masa yang akan datang. Kenyataan saya ini selaras dengan penerangan Kementerian Pendidikan melalui draft versi 1.0 mengenai program DLP yang boleh didapati di laman sosial.